dalam. dalam tahu semua. Aduh, tergelak tergelak. Happy malam ni deh, happy sangat-sangat. Okay. Okay, thank you. Terima kasih, Mai. Terima kasih, Mai. Okay. Malam ni, Cik Dah nak berkongsi sedikit je lah ya. Sebab dah lewat dah ni. Ha, ni dah lewat. Dah nak pukul 11 dah. Tak apa, Okay. kami sedia mendengar. Dah nak pukul 11. Tapi kita rasa bangga lah, Mai. Sebab kita berdua top recruiter kan. Yeah. Kan? Kami Tahniah, Mai. satu Tahniah, tanya Mai. juga. Okay. Okay, Cik Edah diminta supaya berkongsi sedikit malam ni ya. Macam mana boleh jadi top recruiter ni, Mai? Yeah. Semua Okay. orang nak tahu ni macam mana ni Cik Dah dapat top recruiter ni. Cerita Macam sikitlah mana? perjalanan macam mana Cik Dah setiap hari Mana? buat apa. Macam mana buat kerja eh? Ya. Okay. Okay, ada dua yang Cik Dah nak share malam ni. Ada dua perkara, dua kaedah malam ni. Okay, pertama sekali kita selalu dengar Zoom. Bila Zoom hari tu yang Rusti hari tu yang Steffi cakap malam tu, Mai. Ramai yang dengar kan? Steffi, ramai orang kenal Steffi, income RM60,000, RM60,000 ke atas setiap bulan kan? Ya, betul. Semua orang kenal dia. Dan dalam tu Steffi ada cakap malam tu, dia kata anda dia tu Rusti tu kan? Rusti tu memang sangat rajin. Ingat kan? Ya, Sangat sangat rajin. rajin. Cik Dah pun pegang satu ayat tu. Kena sangat rajin. Cik Dah guna yang tu. Sangat rajin. Sangat rajin macam mana, Mai? Sangat rajin. Setiap hari kita nak kerja ni, setiap hari kita kena ada plan. Nak kena ada aktiviti, kan? So Betul-betul. plan kita macam mana? Plan kita. Pertama sekali plan kita. Kita nak kena jumpa orang. Betul tu. Selalu carry dengan orang. Selalu berfikiran positif. Jangan ada negatif-negatif, positif. Lepas tu kena selalu belajar. Belajar, rajin belajar. Walaupun kita dah leader dah, dah pandai, dah rasa, tapi tak boleh. Kita kena belajar. Sebab orang yang berjaya ni orang yang sentiasa ingin belajar. Macam tu. Dan Orang yang nak sangat berubah. rajin. Dan sangat rajin. Rajin tu penting. Bila kita dah buat benda-benda macam ni, selalu ada aktiviti apa semua, jadi kita akan rajin lah. Kena rajin. Kalau malas, tak boleh jadilah. Kena rajin lah. Gitu. Tu langkah pertama. Langkah pertama, kena tersangat rajin. Kita dah tak boleh guna sangat rajin, Mai. Kita kena tersangat rajin, kan? Tu penting. Satu yang selalu Cik Dah amalkanlah sekarang ni. Lepas tu, yang kedua, Mai. Yang kedua, kita Cik Dah buat kerja ni ada dua perkara. Cara kita nak rekrut orang. Dua perkara yang Cik Dah buat. Pertama sekali, setiap hari tu kita kena ada list nama. Ada senarai nama. Kan? Senarai barulah. Senarai nama. Senarai nama ni yang baru ke yang lama ke, kita senarai semua. Dan bila kita senarai nama tu, kita kena buat appointment ataupun kita kena cari orang tu, kita kena jumpa, kita kena share. Kita kena ada ilmu nak share tu. Ilmu yang kita nak share tu nak cari kat mana? Dekat BFC lah. Selalu Yes. masuk breakfast tak kan? Kita share belajar daripada tu kan? Semua ni join lah bila nak, BFC bila tu. kita nak share dengan orang nak ada ilmu. So kita kena share benda-benda yang bermanfaat. Macam tu. Dan bila kita share, kadang-kadang kita kita share dengan orang ni, Mai, dia tak terus join member dengan kita kan? Kita kena follow lagi, kena follow lagi kan? Follow up, follow up. Follow up, follow up, follow up. Ada seorang tu 8 kali follow up baru dapat. Ada dalam team kita ni. Ada, tak payah cakap lah kan. Jadi, kita selalu kena follow up. Sabar. Lepas tu, bila kita follow up, daripada situ pun kita dapat. Cik Dah dapat recruit orang juga, Mai. Alhamdulillah, dapat. Dan yang satu lagi, cara kita recruit orang ni, kalau kita tak buat appointment dengan dia pun, kita, apa tu, kita selalu sharing. Sentiasa berkongsi, rajin. Rajin kecek orang kata. Nak kecek seumur. Jumpa orang kecek. Mulut Datuk kecek tak sedap. Bila kita tak boleh cakap dengan orang, rasa macam nak demam kan?
Macam tu kan, Mai? Betul. Sentiasa berkongsi dengan siapa saja, berkongsi. Lepas tu yang penting kita kena jadi good listening. Kita kena jadi pendengar yang baik. Bila kita share dengan orang, jangan kita je nak cakap. Ya, Dengar betul. dulu apa cakap. Orang nak reject ke apa pun biar. Dengar dulu. Lepas kita dengar tu, kita bagilah hujah-hujah yang kita belajar dengan leader kita. Kan? Dengan breakfast club kita, kan? Kita kan Betul, banyak. betul. Kita bila kita share-share dengan orang, kalau orang reject kita pun, kita jangan jangan cepat down, kan? Tiada ayat, kan? Sekali down, 10 kali bangkit, kan? Betul. Baru kita percaya. Lepas Rejection tu, is money, Cik Dah. It's money. Kita ingat. Kita belajar tu kan, Mai? Dalam ni. Penting sangat untuk kita semua masuk dalam Breakfast Club. Jadi bila kita kita jadi pendengar yang baik daripada situ, ada juga yang Cik Dah bila share dengan orang, orang terus nak join, terus nak join member pun ada. Terus ke Allah Ta'ala lah tu. Bila kita cakap, produk kita ni produk international. Bila orang nak nak cuba nak reject kita apa semua, kita dengar, lepas tu kita bagi hujah-hujah kita. Confirm dia akan percaya, Mai. Sebab produk kita terbaik. Kita pun dah jadi product lover dah bagi kita, kan? Cik Dah, family, semua dah suka dah produk ni. Dah tu boleh berlaku duit pula. Okay. Jadi, bila kita share dengan orang, pertama sekali lah, kena rajin sharing lah. Sentiasa berkongsi. Jangan malas. Tu je yang penting. Jangan malas, sentiasa berkongsi. Rajin. Sebab kena sangat apa rajin. Yang... itu sangat rajin. Kita tak sangat rajin namanya. Kita kena tersangat rajin. Kan? Betul, sebab betul. Yang selalu impian kita ni bukan orang lain, Mai. Diri kita sendiri. So kita nak capai impian, kita kena paksa diri kita konsisten, fokus dan buat sampai jadi. So pesanan Cik Dah untuk last ni kan, tak ada cakap banyak deh. Nak pesan sikit untuk semua rakan-rakan kita semua. Buang sifat malasmu, sifat malu atau malasmu. Kerana kejayaan tidak akan datang untuk orang yang berjaya. Itu saja. Bye. Assalamualaikum.